kata, adakah vaksin COVID-19 ini betul-betul halal, Datuk? Nak tentukan hukum vaksin tu haram, yang asalnya harus, bak kata Datuk Wan Zaidi tadi, hukum asalnya harus, nak kata haram, pertama, ada tak sumber-sumber daripada haiwan yang tak disembelih? KKM dah maklum bahawa tidak ada sumber daripada haiwan. Terbatal satu perkara. Yang kedua, orang duk kata, Ustaz, kata kaji babi dekat UKM. Dalamnya ada babi, Ustaz. Baik, saya kata kalau betul ada babi, sila buktikan. Saya akan bawa masuk ke lab dekat UKM, bawa pergi kat KKM, kata ni ada babi. Cuba cek pada kata tak. Depa kata tak. Kalau KKM kata tak ada, pharmaceutical kata tak ada, kita nak kata ada, masalah lah. Masalah lah. Saya tanya awak kaji kat mana? Saya kaji dalam Facebook. Wabillahi taufiq lah. Maka nombor dua, tak ada. KKM kata tak ada daripada khinzir. Nombor tiga, ada tak sumber yang boleh mendatangkan mudarat? Bahan-bahan kimia yang boleh merosakkan? Boleh mendatangkan apa ni? Boleh. Saya baru dengar tadi, Datuk. Dia orang kata, siapa yang ambil vaksin ni, DNA kita akan berubah. Masya Allah. Saya pening. Macam mana ambil vaksin boleh berubah DNA? Saya tak tahu lah, Datuk. Datuk Anha. Jadi maknanya, boleh rosakkan kita punya dalaman. KKM dah buktikan. Kajian dibuat di luar negara juga membuktikan tidak berlaku kemudaratan. Jadi oleh demikian, jangan khawatir, kita pegang apa yang telah difatwakan oleh mufti-mufti ni. Ni semua orang susah-susah, tuan-tuan. Saya dah bentang depan diorang beberapa tajuk kertas kerja. Sangat syadid. Diorang ni, semua jenis orang tanya soalan. Jadi tuan-tuan dan puan, baliklah kepada asas. Bila mufti dah kata halal, halal lah. KKM dah kata harus, haruslah. Wallahu a'lam. Ulang sekali lagi, Datuk. Vaksin halal? Halal. InsyaAllah.